Jadi ini jalan menuju lokasi perontokan jagung pada hari ini. Boleh nyampi ku 9 ni ambil rumah orang boleh. Lu kena berapa tu? Belum tukar pakaian lagi. Lun. Pani lagi. Jam 10 ya. Tiba-tiba. Hujan lagi joleh je. Oh, hujan tu lah joleh warna deh. Bila mau kadang nyanyang kongko tu. Bah? Bila mau kadang nyanyang kongko tu. Jadi Lombok dia tu rasa banyak apa? Dah tak berasir dia kan? Ya. Dah buah ya bikin. Dah tobang ni dia. Tak mesra kan tak banyak nak ngai dia tak. Ia tergantung jagung kan. Jagung ya. Kau dak tabang dah. Atilah mangin kudian liat kau kan. Kau kunci ni bosong-bosong dia. Dia buat kasar ada jongang lo dak jalik. Jangan orang K21 ada.